membahas mengenai kenyataan Datuk Seri Azmin semalam yang menegaskan apa ni Perdana Menteri Datuk Seri Mahathir perlu tukar sepenggal. Baik, itu pernyataan pribadi. Saya dah ulas dan keputusan ini dalam mana sistem demokrasi berparlimen adalah keputusan parti yang memerintah. Maknanya saya serah kepada Majlis Pakatan Harapan. Okey. Kenaan kenyataan dia bahawa pihak-pihak yang nak peralihan kuasa Datuk Seri setahun ke dua tahun itu kerajaan pintu belakang. Ah, itu pendapat di belakang tu pendapat dia. Datuk Seri comments on Ronnie Liu's statement yesterday telling that Pakatan can work without Bersatu. Well, it is his personal view again. My view is Pakatan consists of Keadilan, DAP, Amanah and Bersatu. And Bersatu thus far has been a very playing a very positive role, an important component in the Pakatan. Datuk Seri, waktu minum kopi dengan Datuk Seri Azmin ada bangkitkan tak? Tak ada. Jawatan Datuk Seri Azmin itu tinggi sama ada dalam parti dan juga dalam dalam kerajaan. Wajar ke dia keluarkan kenyataan yang sebegitu? Tak apalah, kita faham latar belakang. Okey.